Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sebentar tadi kami telah selesai mentadarus Al-Quran dan mengakhiri dengan surah Al-Qur. Surah ini adalah surah yang ke-97 dan mempunyai 5 ayat. Surah ini menceritakan tentang kemuliaan dan kelebihan malam Lailatul Qadar, iaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Malam Lailatul Qadar berlaku pada 10 malam terakhir Ramadan. Ya sahabat, sekarang kita telah menjalani puasa 2/3 Ramadan dan akan melewati 10 malam terakhir Ramadan. Marilah kita sama-sama menjadi pemburu malam Lailatul Qadar. Kita penuhi dengan ibadah, takbir, tahmid, tahajud, qiyamul lail dan banyakkan doa. Ibnu Majah meriwayatkan dalam hadis sahih bahawa Sayyidatina Aisyah pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu dalam Rasulullah, sekiranya aku mengetahui bahawa malam Lailatul Qadar berlaku pada 10 malam terakhir Ramadan, apa yang perlu aku ungkapkan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, berdoalah, berucaplah, Allahumma innaka afuwun uhibbul afwa fa'fu anni. Saya ulang, Allahumma innaka afuwun uhibbul afwa fa'fu anni. Ia bermaksud, ya Allah, engkau maha pemaaf, mencintai orang yang meminta maaf. Akan kawan-kawan, marilah kita hafaz surah ini. Allahumma innaka afuwun uhibbul afwan fa'fu anni. Marilah kita sama-sama membaca sekali lagi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kawan-kawan, kita mencari dan memburu malam Lailatul Qadar. Jangan kita menjadi orang yang rugi melepaskan tawaran hebat ini. Hashtag #StayHomeStaySafe. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.